Tanya saya, saya mesti ya buat lagi teruk lah. Fight sama dia. Oh, kalau fight, rumah tu jadi apa? Ah, tengok lah. Tengok siapa main mental strong lah. Okay je. Sekarang ni you housemate yang tengah complain ni, Ahmad lah eh. Ahmad nama dia kan. You call family dia nak bagi tahu anak you tak pandai jaga rumah lah. You nak cakap macam mana kat auntie tu? Oi, auntie. You punya anak makan lah, tak ada mahu cuci meow. Tak ada mandi yo. Oh. Saya masuk rumah busuk betul ya. Ni daripada Ahmad. Okey. Saya ada housemate yang malas kerja. Suka buat sepah dan tak pandai basuh pinggan, kemas rumah. Mandi pun 2 hari 1 kali. Macam mana nak ajar orang macam ni? Woi, mandi 2 kali 1 hari? 2 kali 1 hari. 2 kali 1 hari okey. Eh, okey eh? Ha ah. Oh, 2 hari sekali teruk. 2 hari. Oh, 2 hari sekali. Teruklah tu. Tanya saya, saya mesti ya buat lagi teruklah. Fight sama dia. Oh, kalau fight, rumah tu jadi apa? Ah, tengok lah. Tengok siapa main mental strong lah. Okey je. Tak, you nak fight dengan dia. Dia sekarang ni mandi pun 2 hari sekali. You mandi berapa kali? Itu mandi kita 1 hari 2 kali lah at least. Oh, mandi okey, tak boleh fight dia. Okay, mandi okey lah. Tapi rumah tu, kalau dia makan, dia malas nak kemas kan. Nak, malas nak cuci kan. Kita makan. Makan juga kat rumah, dia tak mau cuci lah. Biar lah, tengok siapa main mental strong. Ah, dia cuci lah. Siapa cuci dulu dia kalah? Ah, confirm lah. Dia kalau ada 3 orang dalam rumah macam ni, bukan rumah babe tu jadinya. Ya, seminggu saja tempat tu akan jadi pelupusan sampah. Kalau hang tak nak gaduh, kan, hang layan-layan kan. Sebulan, 2 bulan, 3 bulan kan. Layan-layan lepas tu, you tukar kunci lah kan. Tukar rumah punya kunci. Ah, tak payah bagi dia. Tu dia tak boleh masuk rumah kan. Ah, dia mesti call kat you kan. Ah, you call kat dia punya family lah. Ya. Cakap kenapa kita bagi dia, tak bagi dia kunci. Ah, cakap ah, you punya anak. Okay. Ah, makan semua tak mahu kemas. Kalau perangai orang tak cuci kemas rumah semua, bila you call family, family malu oh. Macam tak ajar family. Dia. Kalau tinggal sama housemate kan, kena respect each other lah kan. Kalau you perangai teruk, kan, pergi lah beli rumah sendiri kan, tak payah sewa lah. Sekarang ni you housemate yang tengah komplain ni, Ahmad lah eh, Ahmad nama dia kan. You call family dia nak bagi tahu anak you tak pandai jaga rumah lah. You nak cakap macam mana kat auntie tu? Oi, auntie, you punya anak makan lah, tak ada mahu cuci meow. Tak ada mandi yo. Oh. Saya masuk rumah busuk betul ya. kalau hang tak percaya, nanti kau cuba mai rumah kita, cakap dia. Oh. Memang tahan lah. Kalau you masuk je, confirm lah. You confirm pening meh. Dia punya family mesti kancong meh. Kancong. Oi, rumah kat anak, aku datang. Confirm meh. Kalau you cakap biasa lah, dia mesti tak kancong meh. You cakap, oh, you punya anak betul-betul kau-kau lak meh, cakap dia.